Suasana railway station pada waktu malam. Awak nampak kotak ni? Kata first class. Rupanya this room. Train dia agak lama juga, geng. Kita tengok kat movie, kalau tarik ni train akan berhenti. Ada tangga untuk naik ke tingkat atas. Aduh. Kita baring dulu, geng. Nampak cerah sikit. Railview Rooms and Restaurant. And dia dalam stesen, geng. 107. Kita tunggu tuk-tuk dekat sini lah. Mana ni? Driver dah belah. Geng, selamat datang ke Travel Mission. Episod lepas sampai enjoy dengan makanan. Episod ni satu lagi experience yang terbaru pula. Aku nak caw daripada Calicut dan aku dah book tuk-tuk lah untuk pergi ke railway station. Nampak tengok aku pakai dua beg besar dengan beg ni. Sebab apa, tadi aku beli iron box tu. Biasalah traveller macam ni lah, bila barang lebih kena buat macam tu. Tak apa, tuk-tuk dah cukup dah, 40 rupees aku tengok. Jom lah. Okay, geng, tuk-tuk kita dah drop kita dekat railway station. Tak tahu mana satu kita punya platform. Kena check dulu dekat tiket counter. Okay lah, kita check dulu. LP 935 Mavili Express here. Alright. Kat sini ada kedai-kedai sikit. Suasana railway station pada waktu malam. Ada pipe air kat sini, kita boleh tengok. Boleh refill water. Kita punya ni platform 1. Kau mesti ada terfikir kan, apa yang nak tunjuk pelik sangat kan. Hari tu dah naik train dah apa kan. Kejap tunggu train datang. Kita ada dalam 40 minit lagi. Yang kalau hampa tengok kat sini, dia ada nombor dia. Coach position 12. Kita punya ni nombor 6. So pergi depan lagi. Bukan depan lagi, depan sangat. Ambil ikut aku jalan ni. Macam ni lah suasana malam dekat railway station Calicut. Bagi aku agak aman. Maybe sebab awal lagi kot. Depan ni, geng, jenis bang yang lambat. Last minute ada ice cream. Scary. Okay, tengoklah apa-apa. Nak beli ayak tapi beg penuh. Hello, I want water. How much is water? 14 rupees. 14 rupees. Sorry left hand. Ambil ayak sikit, geng. How much this banana chips? 100 rupees. How many grams? 250 gram, 100 rupees. Okay. Thank you. 86. Yeah. Water. Already too many luggage. Water also. Jom, depan lagi. 14 rupiah je aku beli ayak kat situ actually. Nak pergi hampa tengok sikit kedai depa. Pergilah saja-saja kita ambil ni nombor 6 coach kita. Ada tempat kosong kat sini, geng. Bolehlah letak beg sekali, duduk. Kita duduk tunggu dulu sama beg-beg aku. Ada lagi dalam 30 minit ke 35 minit. Kadang-kadang train dia boleh jadi lambat juga. Tak apalah, mai awal better daripada mai lambat. Calicut ni satu tempat yang sangat lovely, geng. Kerala secara umumnya very friendly, sangat helpful. Ada juga scam, sangat sikit lah aku encounter compare to tempat-tempat lain. Macam ambil Uber ke apa ke kan. Katalah dia RM32.46. Dia memang akan cari baki tu. Kalau hampa pergi 50, kadang-kadang kita yang nak bagi, tak apalah, ambil je 50 rupees ke 40 rupees ke kan. Macam tu. Sangat baik. Food capital memang justified lah. Macam-macam aku makan. Hampa pun tengok dekat episod-episod lepas. Kan mai lagi lah, siapa-siapa nak mai ni tengok video aku ni. Serius, hampa tengok je episod-episod lepas. Lepas tu pergi makan kat tempat tu lah. Buat benda-benda yang aku buat ni memang terbaik. Hampa tak akan disappointed. Geng, nampak gaya macam train kita ni dah postpone sikit. Sebab aku tengok live status, dia duduk somewhere lagi 2 stesen sebelum ni. So Calicut ni dia akan mai dalam pukul 9.54. Hopefully mai masa tu lah, jangan lambat lagi.
Oh, dia pun dah tulis kat sini 26 minit delay kalau ikut. Okey geng, dekat-dekat masa train nak datang ni bolehlah nampak crowd sikit. Ramai, dah mai dah. Yang aku pula duk ingat train nak mai dekat dah, nak ambil dia punya shot bila dia nak mai tu dah bangkit dah. Tengok-tengok delay. Aku sudah jadi penuh. Dengan announcement. Sekarang ni aku nampak lah rahsia di belakang sebab apa kosong masa kita main awal 40 minit tadi. Sebab train sini memang main lambat. Sekarang ni apa tengok dah penuh dah. Geng, finally kereta api dah nak main dah. Okey, cantik, baik lah. Express platform क्रमांक station of passengers train number 1603 Inilah kot kita punya Bangalore Central Thiruvananthapuram Central Navili Express has arrived on. Gila geng, awak nampak kotak ni, kata first class. Jom tengok AC tu tayar macam tak ada beza je. Aku tengok aku punya C10, ingat ada bilik semua, rupanya tak pun. Oh okay, macam ada bilik C10 ya. Oh, this is a room. Ala pula. Ala pe. Dah tutup pintu dah. Aku book untuk lower berth, dapat upper berth. Tak apalah, bawah tu tadi tunjuk ada orang. Train dia agak lama juga geng. Aku dah ingat first class ni first class. Tapi better than hari tu lah. Cuma satu je tak puas hati. Aku rasa aku beli untuk lower berth, tapi bila dapat tiket ni dia tulis tiket aku dekat atas. Macam mana tu? Geng, luck is on our side, tapi tak tahu untuk berapa stesen. Sebab abang yang duduk dekat seat ni, kira lepas first station 5 minit tu dia dah keluar dah. Aku check dengan TTR yang check tiket tu. Aku tanya boleh tak aku duduk kat bawah sementara passenger mai. Dia kata tak ada masalah. Cuma bila ada passenger mai, aku kena bangkit lah. Sekali dengan cadak, selimut aku semua. Sekarang ni kita tengok apa ada dekat train. So depan ni pintu masuk geng. Kita ada langsir dekat situ. Kat sini kita boleh nampak toilet occupant ke tak. Okay, lepas tu masuk-masuk kat sini. Kita ada tangga untuk naik ke tingkat atas. Dan ada tempat nak gantung apa-apa kat sini. Dan kita ada katil. Tengok, satu dekat atas, satu dekat bawah. Kita punya 2 tire. Dia ada juga 3 tire, tapi yang ni bukan dia. Atas ni dia ada kipas satu. Depan ni tingkap lah. Tingkap. And ada meja satu dekat sini. Kat sini boleh letak luggage kecil lah kot. Nanti kita letak luggage kita. Ni Swiss dia. Tak tahu Swiss apa. Ada tong sampah satu. Okay. Okey, yang ni macam kita tengok kat movie. Kalau tarik ni, train akan berhenti. Tapi tak tahu dia masih pakai ke konsep tu. Hampa tengok ni tingkap ni. Oh, gelap lah. Tak nampak apa. Tutup dulu. The temperature inside coach is maintained at 24 Celsius. Okay, nice. Ni, botol ayak ni boleh letak kat dalam ni. Oh, senang lah. Ni attendant macam flight tu. Kalau tekan ni, attendant akan main. Macam-macam post aku dah buat dalam kereta api ni. Sekarang ni kita tengok apa yang kita dapat dalam train ni. Okey kan, aku dah pindah dekat bawah. Tengok apa yang ada kat sini. Tuala kecil, bantal, taruh dulu kat sana. Ni apa ni? Eco-friendly bedsheet. And kat sini ada comforter. Aku set katil sat. Okey, dah siap dekat atas kita punya hotel untuk malam ni. Walaupun TTR dah bagi kebenaran semua tu, tapi aku abang hampa geng, aku memang tak mau lah. Sebab apa? Hampa tengok sagi tengah-tengah station tu, orang main kata ni seat aku lah, bangkit piduk atas lah, apalah meluat macam tu. Tak syok. Kita ikut lah kita punya tiket je. Senang, tayar jawab siapa-siapa. Okay geng, jom naik tangga. Aduh, tengok ni, sempit tak sempit? Orang macam aku ni macam mana lah aku nak naik. Aduh, hampa tengok geng, punya susah nak naik ni. Aduh, kena baring dulu. Macam-macam aksi tentera semua aku nak buat kalau nak naik atas ni. Aduh, naik dah. Selamat.
Kalau ikutkan train aku beli ni, kira paling high class lah untuk level train ni. Tapi aku tak dapat feel macam tu. Masa tu aku beli tiket dalam RM57. Patut aku pikir dah time tu. Something is fishy. Tapi katil ni much better than kita punya katil yang hari tu. Kalau hampa tengok kaki tu memang cukup lah tempat, siap ada tempat lebih lagi. Comforter ni kita tak mau pakai. Bag ni kena ada sebelah aku sebab ada barang valuable. Okay lah geng, kita rehat sat. Elok-elok depan muka aku ada benda ni. Ni apa ni? Aircon ke? Macam aircon. Tak apa, jom. Train nak stop dekat next station. Kita tengok sikit suasana next station. Sebab nampak dia slow je. Geng, tandas dia surprisingly tak seteruk aku fikir lah. Okay, dia ada tempat mandi juga. Cukup lah. Setakat banyak ni aku tunjuk kat hampa. Tapi bau. Dia by right geng, ikut-ikutkan tandas ni sepatutnya dia kena bersih. Sebab apa? Tandas first class. Tapi kat sini mereka bukan jaga pun. Maksud aku, kalau orang mai daripada kompartmen lain, daripada coach lain, kompartmen pula coach lain, mai sini nak guna tandas ni pun bukan ada orang larang ke, bukan ada larangan. Macam dulu train Rusia aku semua tu lain, kat Europe semua lain. Silap duduk tempat kena fine dia kau. Tapi bayangkanlah sini tak ada apa macam tu. Tak apalah, kita biasakan. Bagi travel mission, tak ada benda baik, tak ada benda buruk. Semuanya adalah pengalaman. Aku rasa mungkin kalau kita nak betul-betul luxurious punya experience tu, kita kena ambil yang betul-betul first class, yang harga memang ekstrim. Kot, maybe next trip ke India aku cuba buat benda tu geng. Okay, kita tengok suasana train kita nak berhenti dekat next station. Maybe stop dia sebelah sana kot. Jom kita kot. Tingkat ni. Betul lah. Aku plan nak tunjuk dekat hampa, tapi dia opposite side. So opposite side, bila aku tengok tingkap tu pun view dia tak nampak lighting kot. Mana cadang kita? Pergi bawah pula. Aduh geng, aku mengaku geng, memang aku cakap kemas kata kita ikut tiket apa. Tapi aku fikir balik geng, katalah memang tak ada orang sampai stesen kita nak turun, rugi juga. Sebab satu lagi aku dah sembang dengan TTR, orang yang check tiket tu. So aku tanya permission dengan dia. Dia kata okey je, tak ada masalah selagi tak ada orang. Cuma aku je feel bad semua, tapi fikir balik, rugi lah kalau tiba-tiba memang tak ada orang kat sini. Kita relax kat bawah ni, sekejap lagi dia main, dia gerak kita. Kita dah nampak dah ada satu stesen. Kita baring dulu geng. Bila kat bawah ni keselesaan yang tiada tandingan untuk level kereta api lah. Dan kereta api India bukannya benda paling selesa aku pergi, dan bukan benda yang paling teruk aku pernah hadapi. Okay. Aduh geng, charger pun tak function tiba-tiba. Tak tahu siapa ni. Tak apalah. Jom. Good night geng. Selamat pagi. Aku dah bangkit dah. Elok aku tengok time aku pun dekat-dekat dah untuk station aku. Mungkin lambat sikit kot sebab kita start lambat. Satu benda ni memang aku cukup tak suka. Dia memang tak ada notification duk station mana, next station kat mana, semua tu. Nak sampai dah, next stop ni Chertala, following stop Alapula. Alape lah stop kita. Macam elok je kita punya gamble ni, tak ada orang mai pun. Cantik lah. Tidur muncul tadi. Dia kata next stop ni Alape. Jom lah, kita standby siap-siap. Saya kalau lambat payah. Aduh, kesempitan. Dia stop apa? LP stop tak nak? Ingat boleh open? Kadu open? Dia ni duk tidur. Ada lah. Okey. Belum lagi geng. Ni baru cerita lah. Maksudnya kena tunggu kat sini ya, dengan bag-bag ni. Aduh geng, rupanya ada 18 minit lagi weh. Dia salah abang. Salah abang awal stesen tak apa. Kalau salah abang lepas stesen kita dah lepas, betul-betul salah lah tu. Tak apalah, aku main duduk dulu. 18 minit dengan bag ni berat tu. Okey, dia main panggil dah. Thank you bro. Okay geng,
kereta api makin slow, macam stesen ya, mungkin opposite. Dia kata sebelah ni. Okey, dah nampak cerah sikit. Mungkin dah masuk kawasan stesen. Kat sini tinggal lah stesen ada tu pun. Kita kena pi lagi. Okey geng, nampak macam dah datang dah stesen. Sangat happening ya stesen ya. Train number 16127 Chennai Egmore. Okey, dah stop dah geng. Aduh. Okey, thank you. Ni kat sebelah ni ada police station, railway police station. Ramai yang turun dekat stesen LP ni. Inilah nama stesen dia, Alapula LP. Dah sampai dah. By the way, aku dah ambil bilik dekat sini, dan kebetulan dia kata dalam compound juga. Aku rasa depan ni kot Rail View, betul. Rail View Rooms and Restaurant. Wah, sangat convenient lah. Nama dia Rail View Residency. And ni bilik dia, Rail View Rooms and Restaurant. And dia dalam stesen geng. Kereta api kita ni. Okey lah, jom naik pergi bilik. Jom check in geng. 107 106 7 6. Cantik juga bilik dia. Simple but nice. Are you okay? Huh? YouTuber, yes. Nice room, huh? Let me check bathroom. Also very clean. Geng, bilik ni sekadar nak rehat boleh lah. Tapi kalau plan nak luxury stay ke apa, sorry lah, ni bukan tempat dah. Okay, ni yang pernah rehat-rehat sikit, boleh. Semua bersih je. Okay, basic lah, basic room. Tandas dia pun okey, ada shower, ada hot water, bersih. Cukup lah, cukup. Basic. Geng, aku nak mandi, lepas tu aku nak tidur geng. Esok kita ada satu aktiviti yang sempoi. Till then, selamat malam. Jom. Geng, selamat datang ke Travel Mission. Selamat pagi. Kita dah check out daripada hotel kita, Rail View Residency. Nama Rail View Residency ni sebab apa? Kalau hampa tengok, hotel ni dia duduk dalam compound railway station. Depan-depan tu memang kereta api lah. Ni memang station lah, elok-elok station. Bila aku turun daripada sini, turun je, jalan tak sampai seminit dah jumpa bilik ni. Kat sini bilik dia, okay lah, just nice. Ada bilik AC, bilik non-AC. Dia senang je. Bila bilik AC ni, dia akan bagi remote control lah. Kalau non-AC ni tak ada remote control. So sebelah ni pun, mereka ada mereka punya Rail View Veg Restaurant. So kat sini mereka ada jual barang-barang macam keropok, ayak-ayak, ada buah-buahan pun. Tak tahu lah ni nak buat jus ke apa ke. Ada aiskrim kat sini. Lepas tu snacks lah, murku, all this type of chips. Ada bakery item juga dekat sini. Ni bos kita. Hello, hi sir. How are you? Fine. Okay. So dalam ni veg restaurant lah. Okay, kita tak makan kat sini, tapi just aku bagi info kat hampa. Elok lah. Ada Indian Railways satu. Masa kita nak keluar, dia orang ni baik lah. Aku book Uber kat sini. Uber tunjuk kurang RM450. Tapi dia habaq. Kat sini Uber punya network tak banyak. Kalau call Uber, dia ada dua masalah. Satu, dia akan ada masalah dengan local taxi. Biasalah benda ni kan, kita pernah dengar dulu. Yang kedua adalah Uber bila sampai sini baru dia akan cuba gelagat-gelagat scam dia. Dia kata better ambil tuk-tuk. Harga lebih kurang sama lah, RM400, RM450 macam tu juga. Tapi at least mereka tak akan minta lebih. Itu je kita nak. Package besar aku pun aku dah drop dekat sini. Lepas tu mereka bawa mai laluan satu lagi lah. Auto stand punya laluan. Ini stand இப்படி இறங்கணுமா? Okey. Kita tunggu tuk-tuk dekat sini lah. Pintu belakang lagi dekat. Dia kata tayar jalan jauh. Yang tuk-tuk dah sampai dah. Jom.
Tunggu. Ni tuk-tuk aku. Mana ni? Driver dah belah. Mana ni? Pola. Yang mereka suruh tunggu dekat satu tempat ni. Dari sini kita akan transfer pergi ke kita punya main place. Geng, kita dah sampai ke tempat untuk next adventure kita. Satu experience yang cukup marvelous. Tapi aku akan akhirkan episod kali ni, video ni dekat sini, so that next episode ni hampa boleh enjoy experience ni. Jumpa di next episode. Terima kasih sebab sentiasa bagi sambutan untuk usaha-usaha aku. Orang yang tak subscribe, tolong subscribe. Sentiasa tengok video Travel Mission, like, share. Next episode, satu benda yang betul-betul besar menanti anda.